kita doakan artis-artis ni Allah berikan mereka kekuatan untuk mengikut hidayah. Artis-artis Malaysia ni yang buat persembahan malam tu, yang tampil malam tu semua Muslim dan kita tengok Islam. Macam-macam lah penampilan yang menyedihkan kita. Tetapi yang saya rasa macam ya Allah, bila saya dengar tu saya sebut astagfirullah ya Allah. Wahai para muslimin muslimat sekalian, sekarang perhatikan batang tubuh kita. Wahai para muslimat sekalian, adakah pakaian kita mengikut perintah dan permintaan Allah, kehendak Allah? Adakah cara hidup kita sekarang mengikut apa yang Allah minta? Adakah cara kita makan, cara kita berhibur, cara kita bercakap, cara kita bersosial di media sosial, adakah mengikut apa yang Allah nak? Dan tolong lihat muhasabah diri kita sekarang. Adakah masih banyak larangan-larangan Allah yang masih kita buat? Jadi jika kita tak dapat pertolongan Allah saat diuji, saat kita memerlukan perlindungan Allah, kita tidak dilindungi, jangan marahkan Allah. Jangan bertanya, ya Allah, kenapa? Soalan kenapa tu patah balik kepada kita semula. Rupanya bila kita tengok, masih banyak maksiat kita lakukan. Masih banyak apa yang Allah larang kita buat. Masih banyak perintah Allah belum kita taati. Sebab itu bukannya Allah ingin menzalimi kita, bukan Allah ingin membebankan kita, tetapi sebenarnya Allah sedang menyucikan diri kita. Kalau kita tidak mampu menjadi hamba Allah yang baik melalui jalan ketaatan yang meninggalkan maksiat, lalu Allah akan membersihkan dosa-dosa kita melalui jalan ujian demi ujian. Lalu kita sabar dengan ujian dan kita akan jadi manusia yang lebih baik. Jadi kalaulah saya tanya tuan-tuan puan-puan, kita kalau boleh nak dapat syurga Allah melalui jalan ujian ke melalui jalan nikmat? Mesti kita jawab nak melalui jalan nikmat, lalu kita bersyukur kepada Allah. Sebab jalan ujian sangat perit, sebab ujian menuntut sabar dan redha. Tetapi ujian nikmat kita akan laluinya dengan syukur. Dan bila sebut pasal syukur, bukan hanya dengan kalimah alhamdulillah, nikmatnya dapat anak baik, alhamdulillah dapat makan kenyang, tak. Syukur yang sebenar adalah apabila kita taat perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Saya nak sebut satu perkara yang macam agak sensitif sikit berkenaan dengan APBH hari itu kan. Anugerah ABPH, anugerah bintang paling popular. Betul tak? ABPH. Betul? ABPPH. Anugerah bintang paling popular berita harian. Okey. Anugerah bintang paling popular berita harian. Ini bukan Ustazah nak ngumpat, nak membawa, minta maaf. Saya tak tahu pun ada anugerah tu. Sampailah saya tengok ada satu video ceramah berkenaan dengan ABPBH ni, yang mana rupanya ramai yang kecam. Okey, baiklah, saya tengoklah. Ustazah tengok juga. Minta maaf, saya tak tengok. Dia berlangsung cuma malam. Tapi saya ada tengok yang orang share sikit-sikit tu. Jadi saya nampaklah siapa sekian-sekian apa. Saya tak nak sebut pasal penganjuran majlis tu sedang COVID, lepas tu maksiat pula. Saya bukan nak komen isu tu, minta maaf. Cuma saya rasa sedih. Sedih banyak. Banyaklah nak sedih tu, nak sedih ni, macam-macam lah nak sedih. Kita doakan artis-artis ni Allah berikan mereka kekuatan untuk mengikut hidayah. Artis-artis Malaysia ni yang buat persembahan malam tu, yang tampil malam tu semua Muslim dan kita tengok Islam. Macam-macam lah penampilan yang menyedihkan kita. Tetapi yang saya rasa macam ya Allah, bila saya dengar tu saya sebut astagfirullah ya Allah. Contohnya bila ada artis yang dapat anugerah kan, bila yang datang tu dengan, okey, contoh lelaki dengan pakai rantai, dengan pakai gelang, lalu bila dia pegang trofi tu dia ucap alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kepada Allah, syukur, terima kasih Allah, terima kasih Tuhan, terima kasih Allah. Saya kata ya Allah, saya terasa. Nanti saya sebut kenapa saya terasa. Kemudian ada pula lah artis wanita yang dapat anugerah-anugerah sekian dengan pakaian yang menjolok mata, dengan mendedahkan aurat, sekian-sekian. Ucap kalimah juga dalam keadaan dia seksi tu, alhamdulillah, syukur kepada Allah, saya bersyukur kepada Allah. Allahu Akbar. Saya bukan nak merendahkan, saya minta maaf kalau ada yang kecil hati. Saya sebut kerana sayang. Ucapan kalimah alhamdulillah, segala puji bagi Allah, ia adalah satu perkataan yang sangat tinggi nilainya, yang sangat mahal, yang mana diucapkan dengan rasa kehambaan.
Bagaimana kalian mengucapkan kalimah Alhamdulillah, syukur kepada Allah dalam keadaan kalian melakukan maksiat kepada Allah. Dalam keadaan ketika itu anda memakai pakaian yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah pujian syukur kepada Allah itu sebagai tanda kehambaan ataupun anda sedang menunjukkan kesombongan kepada Allah? Saya nak sebutkan antara ciri-ciri manusia yang sombong dengan Allah, yang mana mereka makan rezeki Allah. Mereka hidup dengan nikmat Allah, tetapi mereka melawan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana dalam keadaan tersebut, bukanlah kita cakap, hari itu Ustazah nak sebut apa? Eloklah disebut Alhamdulillah daripada disebut perkataan lain, thanks God ke, okey lah tu. Saya bukan kata silap, saya bukan kata tak boleh sebut. Tetapi dia sebut dalam keadaan dia tak faham kalimah pujian kepada Allah itu. Dia harus menyebutnya dalam keadaan sebagai seorang hamba yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan kita tak boleh sebut perkataan pujian dalam keadaan kita melakukan maksiat. Mana boleh kalau minum arak, lepas tu rasa kenyang, Alhamdulillah kenyang. Perkataan tu tak boleh disebutkan. Lepas sedang mengumpat dia sebut, ya Allah, teruknya dia, aku tak pernah jumpa orang dahsyat macam ni. Allahu Akbar. Kalimah tersebut kita sedang menghina, kita tak boleh. Kita tak boleh tengok orang yang kita tak suka jatuh longkang, Alhamdulillah jatuh longkang, syukur pada Allah. Tak boleh tuan-tuan puan-puan sekalian. Kita sebut ketika tu hati kita sedang buat apa tuan-tuan puan-puan. Bukanlah saya sebut begini, saya nak cakap teruknya, tak. Saya masa tu bila tengok wanita-wanita artis kita menyebut Alhamdulillah, syukur kepada Allah, saya kata ya Allah, patutnya dia menyebut Astaghfirullah, mohon ampun ya Allah, aku diberikan engkau anugerah begini tapi aku sedang melakukan maksiat kepadamu. Sepatutnya dia ucap Astaghfirullah, Astaghfirullah, aku buat maksiat tapi engkau tetap bagi aku nikmat, dapat anugerah macam ni, engkau beri aku masyhur, engkau berikan aku harta melimpah ruah, engkau berikan aku sekian-sekian. Sepatutnya kita kan bila orang buat maksiat, kita ni kalau buat dosa, tiba-tiba Allah bagi nikmat, kita ucap apa? Astaghfirullah, insafnya, Allah baiknya, Allah tetap bagi aku sekian-sekian. Sebab itu kalimah syukur kepada Allah sebenarnya yang sebenar adalah mengucap terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang sebenar adalah apabila kita mentaati perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Itu bukti kesyukuran kita kepada Allah. Ini disebutkan dalam firman Allah, barang siapa yang berusaha untuk mendapatkan sesuatu bahagian dunia, maka Allah akan beri. Namun Allah janjikan azab seksa yang amat pedih di akhirat kelak. Na'udzubillah min zalik. Sebab itu bila saya tengok artis-artis yang dalam keadaan sedemikian lalu menyebutkan bila dapat anugerah Alhamdulillah, syukur kepada Allah, dia sebut. Saya masa tu saya doakan, ya Allah berilah dia kefahaman tentang ucapan yang disebut Alhamdulillah tersebut. Mudah-mudahan akhirnya dia dapat hidayah. Akhirnya dia akan berubah, dia menjadi hamba-Mu yang benar memuji-Mu. Bukan memuji-Mu di atas nikmat saja, tapi memuji-Mu dalam arti kata yang sebenar sebagai seorang hamba. Lalu dia menyerah diri, lalu dia mentaati perintah-Mu, ya Allah. Akhirnya dia faham. Bukan kita minta dia ubah dengan perkataan lain. Teruskanlah arti tersebut menyebutkan kalimah Alhamdulillah. Tapi biarlah dia faham, bila dia memuji Allah bukan hanya pada lidah, tapi hati juga memuji Allah. Lalu dia membuktikan dengan perbuatan. Dia mula mentaati perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Itulah erti kata pujian yang sebenar terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, Masya Allah. Muslimin muslimat sekalian, saya mohon maaf. Saya sayang sangat hati-hati Malaysia sungguh. Sebab mereka telah banyak menghibur umat Islam sendiri. Dia banyak menghiburkan orang manusia-manusia. Tetapi sebagai orang Islam, tuan-tuan puan-puan, tetap kita kena doakan. Kalau saya tengok artis wanita kita yang belum menutup aurat, yang dah umur veteran, umur dah 50-60, saya tak nak sebut nama siapa. Tapi bila saya tengok, saya kata, ya Allah, kenapalah artis ni tak menutup aurat lagi, umur dah 50-60, artis ni dah veteran dah, Allah dah beri dia banyak nikmat, masyhur, kaya raya, bahagia, nampak dia pun ada anak dah bercucu dah. Ya Allah, berikanlah dia petunjuk-Mu, ya Allah. Dan sebenarnya semua di kalangan kita dah dapat petunjuk Allah. Yang belum dapat adalah taufik, iaitu kemampuan untuk mengikut petunjuk. Kita tak tahu apa yang menghalang mereka untuk taat perintah Allah. Sedangkan Allah dah beri segala nikmatnya.
Dan saya nak sudahi perkongsian pada malam ini tentang satu hadis Nabi SAW. Dan bila saya baca hadis ni dan saya dengar hadis ni daripada Habib Ali Zainal Abidin, sekali pertama saya dengar hadis ni, saya menangis, tuan-tuan puan-puan sekalian. Dan saya nak tutup perkongsian pada malam ini, iaitu diceritakan dalam satu hadis Nabi SAW tentang suatu ketika. Dengar baik-baik tuan-tuan puan-puan sekalian, kalau kita dengar betul-betul kita akan menangis. Suatu ketika bukit berkata kepada Allah, "Ya Allah, izinkan aku menghampap penduduk bumi, iaitu manusia." Ya Allah, izinkan. Bukit gunung ganang berkata kepada Allah, "Ya Allah, izinkan aku menghampap manusia." Maksudnya bukit rasa nak membalingkan dirinya ke atas manusia. Lalu Allah bertanya, wahai gunung, wahai bukit, kenapa? Ya Allah, manusia ini ya Allah, mereka makan rizkimu ya Allah. Mereka makan apa yang kau berikan ya Allah. Mereka nikmati nikmat yang kau berikan. Tetapi mereka tidak bersyukur kepadamu. Mereka tidak beriman dan menyembahmu. Mereka tidak mentaatimu ya Allah. Lalu Allah tidak mengizinkan. Kemudian laut pula berkata kepada Allah, "Ya Allah, izinkan aku menenggelamkan manusia ni ya Allah." Lalu Allah bertanya, "Kenapa wahai laut?" "Kerana manusia ini ya Allah, dia makan rizkimu ya Allah, tetapi dia tidak mentaatimu ya Allah." Kemudian berkata pula yang terakhir, bukit dah berkata, kemudian laut dah berkata, kemudian satu lagi makhluk Allah berkata, saya lupalah pula, langit berkata, "Ya Allah, izinkanlah aku menghampap manusia ya Allah." Langit ni, besarnya langit ni besarnya melebihi daripada galaksi, Bima Sakti, apa semualah. Bukan bumi saja, bahkan angkasa seluruhnya ini, bumi lebih besar daripada itu. Kalau dibandingkan bumi dengan langit ni, mungkin tak sampai sebesar biji zarah, kecil sangat. Jadi langit berkata, "Ya Allah, izinkan aku menghampap manusia." Lalu Allah bertanya kepada langit, "Kenapa ya Allah?" "Ya Allah, manusia ini makan rizkimu ya Allah, tetapi mereka tidak taat kepadamu. Tapi mereka ni ya Allah tidak bersyukur kepadamu." Dan jawapan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap semua makhluk-makhluk yang geram, yang benci kepada manusia ni, siapa pada kita ni. Dan jawapan Allah ini menitiskan air mata bila kita dengar. Lalu Allah menjawab, Allah berfirman kepada makhluk-makhluk ni, "Jangan wahai bukit, jangan wahai laut, jangan wahai langit. Sekiranya engkau yang menciptakan manusia, maka engkau juga akan mencintai manusia." Allahu Akbar, subhanallah. Baikkan tuan-tuan puan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawasanya sekiranya engkau menciptakan manusia, nescaya engkau juga akan mencintai. Yang menciptakan siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang ciptakan kita. Kerana itu Allah juga mencintai kita, tuan-tuan puan-puan sekalian. Apa yang kita dapat daripada alam rahim sampailah sekarang, sampai umur kita 50, 60, 70, 80, semuanya nikmat yang Allah berikan secara percuma. Mata yang telah kita tengok sekian tahun, 40 tahun, 50 tahun, Allah berikan percuma. Tidak ada satu alat dan kecanggihan apapun boleh cipta satu alat yang boleh berfungsi sebagai mata kita. Allah berikan kita jantung percuma, Allah jaga paru-paru kita, Allah jaga semuanya. Dan kita tak tahu setiap kali kita keluar daripada rumah, mara bahaya apa yang Allah telah lindungi. Boleh jadi saja ada orang langgar kita walaupun kita berhati-hati. Boleh saja kecelakaan itu, kecelakaan ini. Tapi Allah telah melindungi kita daripada pelbagai kecelakaan. Dan akhirnya kita masih selamat hidup sampai saat ini. Subhanallah, Allahu Akbar. Kita masih sempurna sampai saat ini. Allah boleh saja menarik telinga pendengaran kita, tapi Allah beri kita mampu mendengar azan, mampu mendengar suara kita sendiri. Betapa Allah mencintai kita, bukan sekadar Allah ciptakan kita dengan ciptaan yang terbaik yang Allah sebut di dalam Al-Quran. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sesungguhnya aku menciptakan manusia dengan sebaik-baik kejadian. Kejadian Allah yang terhebat, yang paling sempurna adalah manusia itu sendiri. Bukan sekadar Allah ciptakan kita dengan sempurna, Allah memberikan segala yang kita perlu. Tanpa kita minta, walaupun kita tidak mensyukuri Allah, Allah tetap beri berterusan. Walaupun kita melakukan maksiat kepada Allah, kita tidak tahu perintah Allah, Allah tidak tarik nafas kita. Allah tetap beri penglihatan secara percuma, pendengaran dengan percuma. Allah sangat baik, Allah ya bar, Allah yang maha baik. Wanita-wanita sekalian, tolonglah balas cinta Allah terhadap kita.
Tolonglah balas kasih sayang Allah terhadap kita. Tolonglah balas kebaikan Allah terhadap kita dengan menjaga diri kita, menutup aurat kita, dengan kita mentaati perintah Allah, dengan kita meninggalkan larangan Allah. Dan bahkan bila kita melakukan perihal itu, bukanlah untuk Allah, tetapi kembali semula apa yang kita buat itu untuk diri kita. Allah akan ganjarkan kita syurganya. Allah angkat darjat kita menjadi wanita salihah dan kita jadi perhiasan paling indah di dunia. Mungkin orang mata lain melihat kita biasa-biasa saja. Tapi bila Nabi kata wanita salihah ada perhiasan terindah, malaikat di langit memuji keindahan kita. Allah memuji kita. Dan bila kita dapat title wanita yang salihah ini, walaupun bukan pada rupa paras kita ataupun pada kedudukan kita, tetapi kita akan mati terpuji dan insya-Allah kita berikan husnul khatimah dan kita akan menjadi siapa? Penghulu wanita, penghulu bidadari, ataupun kita disebutkan sebagai ketua bidadari di syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah.